Terus om, terus. Terus om. Oh. Terus om, banting om. Goyang, terus, jauh. Udah, Beb. Goyang om. Kiri terus, banting kanan. Masam batu, goyang terus, yuk. Goyang terus. Kiri om, kiri terus, kanan. Dan gua ambil kanan om, kanan om, kanan om. Kanan om. Terus om, kanan om. Pelan kanan, lurus, lurus. Kanan om. Kanan. Kanan. Yuk kiri. Kiri terus. Kiri terus, kiri. Kiri terus, kiri terus, kiri terus. Yuk, banting kanan. Kanan om, kanan. Goyang kiri. Kanan lagi. Terus, kiri, kiri, kiri. Awas balok. Maju terus om. Ambil kiri om. Kiri terus. Kiri jauh. Kiri jauh. Kiri jauh. Kiri jauh. Kanan.
Ya udah sih kan orang di kiri. Ini baterai banyak nih. Jadi masih kena hurung gitu. Masih hidup. Awas om, mulai kiri tengok. Kiri om. Kiri. Kiri terus. Ambil kanan. Kiri sok. Ayo kiri. Kanan, om. Terus, om. Kanan, om. Goyang terus, om. Yalah, om. Ayo batu. Oh, nanti dah. Jauh. Kanan om, depan. Kiri. Kiri we om, ikuti jalur om. Yuk lurus terus, anggeran om, yuk goyang. Goyang kiri. Kanan om. Kiri.
om, kanan om, kanan om. Yo, lurus. Kiri om, kiri, ambil jalur om, ambil jalur. Sok lurus ke om. Lurus. Lurus om, manggeran om. Ya. Lurus om. Kiri om, kiri terus, bukan pak. Ikuti jalur om, jalur Muaya ikuti. Nah, sip. Awas om, tong kanan ting om. Ya, lurus ke. Tong kiri ting om. Awas patok kanan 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 kanan. Terus ambil kanan. Awas om, kanan om. Ambil kiri, banting kiri. Om lampu na urung wae om, lampu urung wae. Oh iya, luruskan om, lurus. Luruskan. Goyang kiri. Masih. Belah kanan tengok. Jangan terlalu kanan. Kiri, goyang kanan.
Dia lempar kanan, buang kiri. Oh. Aya batu di kiri, aya batu. Awas, tong kiri teuing. Nah, di dieu ye hati-hati. Banting kanan. Yo lurus, lurus, lurus. Goyang kiri. Mas om, jangan tahu ngambil kanan om. Ambil kiri om. Banyak ambil kiri om. Terus om, ambil kiri om. Yo, lurus. Kiri om, kiri om, ambil kiri, pre pre, pre om. Sorry kamera. Terus om, goyang. Kanan om. Goyang kiri. Oh, balok itu kayu paku unggul, om. Paku unggul. Thank you.
Woi. Gas. Gas. Kiri om, kiri om. Banting. Luruskan om. Kumanya but nak.